Okay guys, ini adalah carburetor racing with 24mm untuk kawan-kawan yang pakai spek 53 ke atas, okay? Sangat sesuai, okay? Spek 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61 sampai 62mm. Carburetor ni kalau pakai masih support. Yang penting kawan-kawan kena tukar main jet pilot, okay? Kesediti tekankan lagi sekali. Yang paling penting, kalau pakai carburetor yang besar, okay, kecil ke besar ke, yang penting kita pakai yang saiz yang sesuai. Kalau untuk spek 53 boleh pakai saiz 24, okay. Spek 56 boleh pakai saiz 24, masih sesuai, okay. Tapi untuk memberikan kesesuaian 100%, kita perlu setting dia punya main jet pilot, okay? Kalau kita ikut dari segi saiz, spek 53 sesuai 24, yang tu hanya 50%, okay? Jadi untuk completekan 100%, kawan-kawan kena tukar main jet pilot ikut spek, okay? Jadi itu untuk sempurnakan minyak yang cukup untuk ruang pembakaran, okay? Jadi kalau kawan-kawan dah pasang, yang penting yang ni, okay? Kena setting yang ni, dapatkan high RPM untuk pembakaran yang sempurna. Kalau kawan-kawan nak tinggikan timing, boleh adjust. Yang ni bahagian depan dia, okay? Ni bahagian depan dia, dan yang ni bahagian belakang dia, okay? Yang ni bahagian dia punya slide, okay? Piston slide dia. Jadi kat sini choke dia, okay? Kalau pagi susah hidup, boleh tarik choke, okay? Tarik choke, motor dah hidup, okay? Boleh offkan balik. Jadi kalau kita derek, okay, nanti minyak parah, okay? Nanti minyak jadi kuat. Lepas tu nanti makan plug, jadi plug kong. Minyak terlalu lebih, okay? Tak dapat bakar. Bahagian sini, on off, okay? On off, okay? Yang ni sensitivity cabut siap-siap untuk elakkan daripada patah, okay? Kalau yang ni, bahagian ni kalau kita pasang terus, lepas tu kita ikat skru, maka apa yang akan berlaku adalah kalau terentak, kan? Kalau masa post nanti takut terentak patah. Jadi untuk elakkan risiko tu, sensitivity cabut siap-siap lah, untuk elakkan daripada rosak lah. Jadi kat sini ada dua piping. Kalau kawan-kawan nampak, dua piping, okay? Satu untuk yang bawah ni, yang sini, okay? Situ. Yang kedua, piping yang kedua, yang ni, untuk sini, okay? Yang ni nanti sampai kawan-kawan adjust dia tak belah atas lah, okay? Dia untuk sistem pengudaraan dia lah, okay? Yang ni untuk kita punya minyak lah. Kalau anda kata berlaku overflow ataupun kita nak buang minyak lama, minyak kita punya minyak petrol tu tak terkena plug, okay? Kalau kena plug nanti terbakar motor kawan-kawan. Jadi yang ni sangat penting, okay? Pastikan dia, keadaan dia ni, okay, bawah blok, okay? Okay, blok, contoh ni blok, okay, mesti piping tu macam ni. Contoh ni blok, piping ni tak boleh letak atas, piping tak boleh letak atas macam ni. Nak selamat, macam ni, bagi dia terjuntai sikit, okay? Untuk elakkan daripada kalau dia dekat atas, nanti takut dia terpecik kena plug, maka boleh mengakibatkan kebakaran motor kawan-kawan lah, okay? Jadi keselamatan sangat penting, okay? Jadi untuk spek 53, 54, 55, 56, 57, 58 sampai 62mm sangat sesuai carburetor ni, okay? Untuk kategori saiz dia sangat sesuai. Yang penting kawan-kawan adjust, adjust main jet pilot ni, okay? Jadi kalau siapa-siapa yang nak order, boleh WhatsApp nombor KinCDT di bawah, okay? Untuk order. Terima kasih support.